이제 아미 만에 오고만 고메디 거의 무리 맘추 이도 이도 야 요마 뭐야 아 야 고만 아이스크림 넣고 아까 사다 아우 기하 만에 맞아 대카 자고 불러려 아마 전화 디와 고멘 거이 어설레 불도 뒷거벨 삼모 아이도 아마 반도네 어디서 Mukaan hal eh mukaan kau nih paling ada bandar deh tiba leh. Lebay, dos tengah ada sih? Dos tengah? Dos tengah mulut tuh kan mau biaya pada. Bisa tuh. Dos tengah biaya apa? Tuh lah dos tengah sih lesu. Nah kau sih mukus sih lesu. Hei, telen beli kau apa hei? Dia mau dos tengah lah. Yur. Tuh guys, kihore. Dekhi leh posya tuh kena kau lihat. Aku nih lagi logo kini balik lagi. Oh, hair cut tu kena kali siapa? Pak. Ah, kau mau apa lagi sus? Ah, kenapa? Eh, dah sah, lewat di bandingnya. Oh, ni senyala kasar. Eh, kau saya kini ni kau beli apa? Kau tak bapa yang mau bahal ke sini? Hey. Kau tidak maki yang mau tak kau beli. Hei, makian aku gimana? Mau toh kau kau kau, ada kau kau boleh kau deh. Deki ni, toto detai mungkin mana? Kalau aku nak boy, aku nak kau deh. Kau kau, bapa aku deh. Kau kau. Mau tang deh. Tang ni, mau biar dunia lagi le, mau dia tang deh. Makie motor kah hack koi le? Oh. Tangge boy. Eh kan sam, makie motor kah petang koi le? Tangan ni di le. Hai ram. Kuna sih leh rasa nak sumpit saya jangan duit rasa nak. Pada pada pada. Hai bu makie kau se? Ah dong gaya kasih kasih ya. Hei lah, lah lah lah. Tolong kamu duka nama motor kaya dah aku ini. Tu nama ki? Muna maki, mau kasih leh sen muna maki. Yo. Kasih sen muna maki. Hei, tu kan nama kasih lu? Hah? Hihihihi. Yo. Kita muna tu maki ke mana? Kena kalau ilah video saya komen dah kau izinkan. Aku logo ni like, share, subscribe, komen, sob. Bye bye, zile. Belal kena kalau istiwa.